apa-apa pun, jom kita pergi main. Hai kawan-kawan, dah lama tunggu. Penat tau, lama kita orang tunggu. Betul? Apalah. Minta maaf ya kawan-kawan. Betul? Apalah. Minta maaf ya kawan-kawan. Dah, mari kita main. Dah, mari kita main. Kita nak main apa? Bunyi apa tu? Kita main bola lisan. Wow. Ha, jom. Tapi saya tak tahu main bola lisan. Tapi saya tak tahu main bola lisan. Kesian saya. Tak tahu tak apa. Ikut je. Kesian saya. Tak tahu tak apa. Ikut je. Ha, nah. Ha. Oh. Ya. Oh. Oh.